Good day everyone. So, kembali lagi kita dalam channel R&Diy #review apa saja. So, kali ni kita nak unboxing sebuah diffuser keluaran dari Young&Living Essential Oil, iaitu Owl Feather Diffuser. So, apa tunggu lagi? Jom kita saksikan. So, untuk pengetahuan korang, diffuser ni korang boleh dapatkan melalui pembelian dari Shopee online ataupun korang boleh dapatkan daripada mana-mana agent-agent sah yang ada menjual produk yang LED. Bukakan bahagian atas awal pada diffuser.
korang semua enjoy dengan video unboxing kali ni. So jangan lupa like, subscribe and share channel R&Diy ni tau. Mana tahu ada yang tengah mencari-cari juga